Turki akan melantik perunding industri pertahanan, Defense Industry Consultant, di 9 buah negara termasuklah Malaysia, yang dianggap sebagai penting untuk industri pertahanan negara itu. Selain daripada Malaysia, negara-negara lain yang dianggap sebagai penting untuk industri pertahanan Turki adalah Qatar, Pakistan, Brazil, Indonesia, Azerbaijan, Oman, Bangladesh dan juga United Kingdom. Turki dikatakan akan meletakkan perunding-perunding di kesemua 9 buah kedutaan terbabit menurut oleh media negara tersebut. Malaysia sememangnya merupakan negara yang amat penting untuk industri pertahanan Turki selepas syarikat negara itu FNSS dengan kerjasama syarikat tempatan DevTech telah berjaya menjual kenderaan-kenderaan berperisainya kepada tentera darat Malaysia. Kereta-kereta perisai keluaran syarikat FNSS yang berjaya dijual kepada tentera darat adalah Gempita ataupun lebih tepat model PAS 8x8 dan juga Adnan. Selepas daripada kenderaan-kenderaan perisai itu, syarikat-syarikat pertahanan Turki semakin aktif di Malaysia dengan menawarkan lagi pelbagai sistem pertahanan yang dibangunkan mereka kepada ketiga-tiga cabang Angkatan Tentera Malaysia, ATM. Di antaranya adalah pesawat tanpa pemandu, ANCA, Medium Altitude Long Endurance dan pesawat fighter lead-in trainer Light Combat Aircraft Fleet LCA, Eurojet, yang dibangunkan oleh Turkish Aerospace Industries, TAI. Di dalam penawaran pesawat Fleet LCA, Eurojet, TAI menawarkan untuk memasang pesawat itu di Malaysia sekiranya negara memilih pesawat itu yang masih lagi dikategorikan sebagai pesawat prototipe. Manakala Eurojet dijadual melakukan penerbangan sulungnya pada tahun hadapan, syarikat-syarikat Turki itu amat berminat untuk terlibat di dalam menggantikan kenderaan Condor dan juga Sigmas tentera darat yang telah ditamatkan perkhidmatannya oleh tentera darat. Syarikat pertahanan Turki, MKE, juga turut memeriahkan suasana dengan menunjukkan minat untuk turut serta di dalam persaingan untuk membekalkan meriam-meriam bergerak self-propelled howitzer kepada tentera darat Malaysia. Manakala STM daripada Turki mengetengahkan Corvette kelas ADA untuk LMS Batch 2 bagi pihak TLDM. 4 buah LMS Batch 2 akan dibina pada rancangan Malaysia ke-12, 2021, 2025. Manakala 4 buah lagi akan dibina pada rancangan Malaysia ke-13, 2026, 2030 dan ianya sudah pasti berbeza berbanding dengan 4 buah kapal LMS Batch 1 yang hanya dilengkapi meriam kecil. Kapal-kapal LMS Batch 2 yang bakal dibina itu lebih besar dan lebih berat serta dilengkapi dengan peluru berpandu anti kapal Naval Strike Missile NSM. Jadi, adakah tawaran ini perlu ditolak? Jika sesuatu teknologi dapat dipelajari, tidak mustahil Malaysia juga bakal menjadi hub industri pertahanan di Asia Tenggara, bahkan mungkin di dunia, insya-Allah.